Claro. I'm gonna check. Press to record. Haro, Haro, Haro. Haro, Haro, Haro. Haro? Haro? Tak dengar ke? Haro? Haro! Haro! Kau boleh connect lagi kan? Ya, aku pun betul bang Mari. Enable balik. Enable main PC tau. Tapi... tapi sambungkan TV. Lepas tu, monitor tak ada lah. Monitor buat ni. Ah, laptop. Okay, okay. Tak boleh attack TV tu. TV baru. Hai, bapa. Oh, dia ada ni. Dia ada extension. Ada orang yang mari. Sekejap eh. Kami kena pergi somewhere ni rasanya. Oh, ya, kami nak jual bagian tak? Nah, ni ngai ini. Okay, Maris. Voice chat. Transcription. Nathan yang apa ni Master SS. Oh, yo, arigato. Master cukup dah ni. Ya, dah tengok kan eh? Ah. Dekat dalam inventory ada Master SS dekat bahagian mana? Bahagian Mudigor. Mudigor. Ah. Odek. Inventory ni ada lambai helmet, lambai jewel, ada lambai sesupik gila hari tu. Lambai sesupik tu kan? Lambai sesupik. Itu lah kalau ada Master Essence. Tahu putih dah. Mana tahu dia merayak ni. Shock. Shock. Okay, shock. Ini kat orang di Alta tu, dekat Bestiary. Boleh ni kan? Tak ada, auto equip. Ada dah auto equip. Kenapa ni? Dia tak boleh scroll. Dia kena. Oh ada, supik. Oh ada. Monstrous S ada 3. Dia nak 10. Ya. Yeah. Resurrection. Ada bagi dalam Quest. Ada pergi dekat Bestiary tu lah. Di apa ni? Klik dekat pedestal dia tu. Ini ada lagi bounty aku ni. Beli ah ni. Blood Sworn Rogues dengan Night Howlers.
apa tu? Bounties. Oh, bounties. Kamu buat bounties ke? Nak buat juga, boleh? Kau? Tak boleh, ya? Tak boleh, ya? Okey. Boleh, boleh je. Mati apa ni? Ah, tu naik hal deh. Jumpa dah. Wei, wuih. Kena sedih. Volume game. Dengar pelajar. Tak dengar dia. Oh, aku memang tutup tu volume game. Tak, kami memang tutup tu volume aja. Kata payah nak dengar. Payah nak dengar. Ah, okey dah. Oh, kami ni tak ingat nak pakai baju. Bereh, boh. Ada nak 3 ekor lagi, Night Howlers. Apa 3 ekor? Night Howlers, jumpa. Yang kedua dah ni. Mati juga. Dah, lepas tu nak ni. Blood Sworn Rogues. Blood Sworn ni dekat area event. Oh! Event. Ni ada box. Event completed ni. Dah tiap. Bangkit dulu lewat kan tu. Last one sini ni part aku je kan. Haa, jumpa dah. Oh, situ. Oh, naik dah. No, nak 40 ni. Berapa boleh? 50 lah. 50. Biasa 50 pula sound. Naik dah. 20 dah. Ada 20 ya. Lima duduk sorge tu. Ha? Duduk sorge? Sorge? Lima eh, duduk di rumah sorge ke? Ya. Habis lah nak bini lah. Dekat dah. Oh, aku jawab soalan. Oh, dekat sedap sejuk ni. Ya dah. Ya. Anak berapa orang bukan ni? Ini 4 masuk 5. Oh, dah masuk 5 dah? Perfect. Oh, baru jadi ya. Oh. Bere. Eh, kami nak gimana? Kita nak gimana? Bagaimana tak pakai sagu ni? Apa marah sagu? Raw lah, raw is war. Raw lah, raw is war. Kalau gaya tu meriah sikit lah anak-anak ramah. Tapi kat tarik mimpi. Banyak kira dia kontrol sangat. Nak hijau. Family planning. Bila tua baru nak plan apa anak? Boleh dah, cukup dah. Terserah. Ya. Cukup dah. Biarkan mereka hidup. Okay.
Dia nak pergi mana? Dia nak pergi ni. Kalau laju teleport tu, mu dia atas ni. Kena laju teleport lah. Mana? Dekat aku tu. Oh. Dia teleport mana-mana dia laju. Dia tak ada casting time ke. Kita nak pergi West Marsh. Dia nak pergi West Marsh eh? Mana nak cara dia? Masuk dalam map. Aku terang bawa munggi. Oh, terlambat. Aku lompat. Terlambat. Jaga panila. Zoltun Kula. Library of Zoltun Kula. Mari. Sini mob banyak. Mob ke apa mob? Monster mob atau bagi mob ni? Mobs. Tu jumpa pula goblin. Goblin map ni. Kau tak ada sasuk goblin. Upgrade. Aku tak payah upgrade bagai tak? Bagai bodoh gini. Pakar mana ada lu. Dia bila masuk hell baru mu dapat bagai-bagai sedap. Beres. Tapi sepatutnya mu drop dah dari bagai legendary. Ada dah? Aku jual lah ke? Bagai legendary mu jual? Salvage. Oh, mu salvage? Haa, tak jual. Mu tak pakai legendary ya? Pakar habis dah tu legendary. Kau mana boleh pakai? Mana ada legendary dengan lu ni? Ada lah. Seluar pakai. Pakai bagai rare ni. Rare ke? Mana orange? Kuning. Orange legendary. Legendary dia bagi dia auto skill. Auto skill? Skill kamu pakai lah ni Yup. Skill kamu pakai lah ni dia akan enhance, dia akan customize. Dia ada tambah bonus damage lah, lepas tu dia tukar nature of wounds dia. Huh. Macam-macam lah. Bila kau tengok demo ni, okay. Demo pakar ni kira legendary lah ke tu? Legendary lah. Legendary dengan set item. Lepas tu hijau ni set item set lah. Hijau tu bila Khal baru dapat. Ni, kau memang berasa dia ada kopek. Awe me. Nah dia. Main dia. Ada apa? Oh, level 29 dah. Oh, banyak benda reward. Daripada quest. Daripada bounty. Oh ni, bounty. Ambil baru lah. Ni meh. Kamu lapai 100% pula memang banyak lah dapat experience. Tapi kalau buat apa? Buat Monster Essence memang banyak lah experience. Bagi? Memang juta-juta hari ni. Tak, kami tengok tak? Juta-juta. Kalau ni tengah double pula lagi Kami kutu kan? Dengar demo kan? Recruit friend tak? Apa friend? Recruit friend. Oh boleh hadiah lah. Ada kaya itu kan demo wii dan kok. Skop ke apa? Demo wii kat kawan suruh isi kok tu. Kok ke apa dia tau. Boleh bagi. Dia ni drop system dia personalize. Oh sudah, aku gimana Aku salah teke. Submit je apa dia tu? Kau tengah buat quest? Dah, kami nak tengok go tu benar activities gapo dia hold featured on bestari. Featured bestari. Bestari mari sini library Zoltan Kule. Mana? Puki ya. Apa nama mu Puki? Nama mu jahat tu. Kami belakang dah boleh. Zoltan Kule ni tempat orang yang farming open world ya. Mana demo? Tak nampak pun. Mati dah? Tak mati. Duduk di West Marsh aku. Berapa ya ada lambai park ke gambar mu ni? Ya. Aku duduk di West Marsh lah ni.
Ada dapat invitation ni semua parti. Ada tadi. Tekan dah. Waktu dia mari sini. Kau sebab ni, sebab level rendah. Okay, takut map tak ni lagi ke. Semula. Tu? Biasa. Hidden lair. Hidden lair lah. Pergi hidden lair. Hidden lair ni dia akan drop, dia ada boss lah. Hidden lair ni orang berebut kan eh? Tapi sebab berebut. Biasanya orang berebut hidden lair. Tapi sebab ni lower hell eh. Jadi orang okay, berada. Dia kena masuk. Sampai dia cepat dia dapat gitu. Dia memang random apa ni kata random generic ah dalam map. Tu siapa jumpa masuk dulu dia apa? Jalan dia pecah kan. Tapi dalam ni dia buat banyak apa ni? Dia bagi gems ah. Dia selalu farming gems ni. Dan gems tu boleh jual dalam marketplace. Dia dapat platinum. Dari platinum tu boleh beli macam-macam ya. Laju pun tak. Ya. Yeah. Tu dapat ekomeri. Nanti habis dia. Ada dapat ke bawah gem? Tak ada baca. Tengok dalam tu ke? Tengok dalam. Oh, dah boleh baju baru. Baju kuning. Ya. Yeah. Baju legendary ah. Ya? Okey kot. Kuning ke oranye ni? Tak nampak, nampak macam kuning. Dia drop lah. Aku tahu level berapa dia start drop. Pasal 30 sebenarnya. Dah start dapat legendary. Tak lama dah. Kenapa? Pun dapat dah? Dapat dah lah. Sini drop ke Master Ancestral Weapon Available. Gabriel. Okay. Ancestral kegunaan dalam warband. Okay. Macam aku equip learning. Aku dah aku dah bagi Ancestral. Yeah, Ancestral ni dia bagi bonus lah. Macam aku learning aku ada bonus auto stun pada chance 50%. Wow. Every 180 second. Cool 3 minit kali stun oleh. Patut apa lah. Demo tak beli benda mahal. Kalau demo banyak belanja PT dia pemurah. Yelah. Tapi nanti pergi legendary ni lah. Dari ni jadi punya rift yang besar punya top tu purely luck lah RNG lah situ. Aduh, berapa orang demo ni? Topaz sini descend ke ni stage 2. Dalam ni ada blacksmith gila sini dia ni dia apa inventory laju. Thank you.
Ancestral weapon? No, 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 cancel. Why? Tak mahu tak pakai pun, bukan ni? Okay, okay, okay. Kena masuk warp band dulu. Okay, bila. Kau mahu create warp band sendiri? Mati je. Ajak, aku mari nak serat. Okay, aku tu main yang beres. Maaf. Ada mas, dia situ. Ada dua ekor. Oh, oh lucu ada ni. Ingat tak masa dengan ni ya? Aku tengah berkecek dengan Bless ni. Gila. Tak tunggu dah. Masa sesak ah. Clear dah ni. Hidup mula. Boleh, ada mask. Oh, tu stun tu. Haa. Cuma ini sekali ya, jadi. Oh, biru, cok. Aku dah pula dah master SS ni. Kali kedua lagi. Demo pun nak juga? Ada, memang dia akan drop. Stasis ni kita boleh submit 3 kali sehari. Ah, okey. So, setiap kali submit, dia submit dekat pedestal tu, dia akan drop macam-macam hari eh. Kalau luck, dapat bagi legendary. Kita dapat situ, kau bayar legendary. Kau kira pada habis carry. Oh iya ke? Jauh demo di mana? Jauh. Oh, kita tinggal submission dia. Ada satu, ada se treasure mungkin nabi. Di sini. Ada se treasure box. Kedua. Ya bagi ya. Nombor lari. Dengar ni, mau ada yang pakai kasut kau ni? Aku kasut, saya tak. Movement speed 20% plus. Mac Bailey pun minta unlock ni deh. Mac ke apa? Mac Bailey pun. Walaupun dia ada dungeon Temple of Memory itu dungeon paling laju lah tu buat. Oh ada gambar ni. Boh. Ni mesti laju ya. Mau kembali. Astaga, saya ingat ni. Dia rasa ni, ni level ni lah. Dah boleh turun.
Berapa level? Ni lift, ada lift ni? Hah? Lift? Lift the lair, how to go? Lift the lair. Ah, lift the lair. Lift the siapa mana? How? Is it lair? Lebih mana? Dekat kapal. Best match lah? Kapal. Yes. Always match. Kalau naik kapal tu, ha, tadi Sasha Si. Kau betul tak? Siapa lah? Siapa? Oh, siapa lah Sasha Si. Okey, betul tak? Pas Sasha Si maksudnya boleh siapa di suatu kelem yang aku on. Boleh? Boleh, got diri. Got diri. Eh, tapi kau baik slow-slow ngatuk ni. Oh. Lalu bandar. Rasa tak yang dekat ni? Library. Tak apa lagi. Apa? Vita ke apa Vita? Ah, Vita. Vita tu two slot je tadi. Vita tu gua tu dipanggil nanti apa eh? Heliquary. Vita ni mewakili unlock pada level tinggi dah lah, 50 gitu lah. Siapa lagi? Tengah jalan lagi. Oh, siapa dah? Cool. Zoltan Cool. Ada? Sini ramai aku orang yang farming ni. No, ada orang. Kamu unlock dia punya ni tu. Unlock dia punya apa? Alok waypoints ni eh, teleport. Kena panggil ke sini eh. Ni banyak anak-anak tete ni lah. Kita basmi. Kita lagi ni, kita lagi Ini lagi kapal ni. Tempat lah kenapa lagi. Ili. Pagi special ini. Kuat ni special ini. Kuat ni special ini. Makan dah. Really, what is this? Library ni dia ada banyak quest tu ni. Ni, this chest. Oh. This chest ni dia akan draw bagi special juga. Pasal dulu susah nak kill hantu-hantu ni. Ini one hit dah. Try gini tapi mode boleh. Ha. Aku try pergi
try work ini Temp of Namari. Temple of Namari. Kamu level ini mentas ni. Aku kena pergi tukar skin. Aku rasa aku nak tidur kali, ngantuk dah. Slow. Oh ya. Yeah. Oh. Boleh. Terima kasih banyak. Banyak belajar. Alright. Kalau esok ahad dah, dia main ke apa? Ahad. Biasa ahad aku main, aku tak main biasanya ahad tapi boleh lah. Eh. Malek lah. Aku log in pukul 9. Petai? Subuh. Ni petai sampai ke 8 malam. Setiap hari lah aku masa-masa tu. Beres. Dia waktu apa ni, waktu perjumpaan para shadow. Oh no. Nanti apa para shadow. Immortal dia, dia buku ni dia ada ni, dia ada shadow event. Dia shadow dengan apa? Immortal tak? Ah, immortal. Oh. Esok lah hari penentuan immortal. Oh, esok hari penentuan immortal. Aku boleh sesek shadow aku bertanding jadi immortal. Aku boleh bagi daripada aku tu. Baik. Daripada email Scouring the Darkness Rewards. Tak apalah. Claim lah. Claim dah, claim dah. Okay, boleh. Nanti kita jumpa esok. Scouring the Darkness je. InsyaAllah. Tak nak janji kot. Scouring tak lama je so. Ewi lagi ni. Bagus lah Ewi lagi. Okay, jom. Hello Sweet ni banyak lagi bagi tu. Ah, dekat Hello Sweet, teramu tengok ni. Dekat event Hello Sweet lah. Ha. Ah, mu tengok ada tak mystery legendary item? Dekat mana event? Shop. Shop. Ah, masuk menu. Ha. Event Hello Sweet Shop. Dia ada atas sekali tu Strawman set. Tu kostum yang pakai dia. Eh, aku tak nampak tu. Ya, scroll bawah ada senama item tu Mystery Legendary Item. Terang lagi. Tapi kena cukup ni lah, Hello Stone lah. Aku tak nampak tu. Event, dalam event eh. Ha. Event ni dia event ni kena katanya sebagai apa, free to play. Event ni lah bagi hadiah lah, macam-macam lah. Bagi pool lah. Ni ada dia bagi legendary item ni. Aku tak nampak event tu, dia demo for okay, dia nampak. Oh, pun tak alok lagi. Tak alok. Tak apalah, terima kasih. Okay, apa? Oh, dulu alok dah. Alright. Terima kasih. Arigatou gozaimasu. Dozo.